pada 21 Oktober 2024. Dentuman kuat yang mengejutkan penduduk di Ipoh Perak telah menjadi tajuk utama dan perbincangan hangat di seluruh negara. Bunyi letupan ini dilaporkan didengari oleh ramai penduduk di kawasan sekitar dan telah mencetuskan kebimbangan serta pelbagai spekulasi tentang puncanya. Walaupun bunyi tersebut tidak menyebabkan kerosakan yang serius, ia cukup kuat untuk mengganggu kesejahteraan penduduk tempatan dan beberapa individu melaporkan merasakan gegaran kecil sejurus dentuman berlaku. Sehingga kini, masih tiada penjelasan rasmi mengenai punca sebenar letupan itu. Tetapi beberapa teori telah dikemukakan oleh pakar dan pihak berkuasa. Antara teori yang paling menonjol adalah berkaitan dengan letupan kuari, fenomena atmosfera seperti meteor atau sonic boom yang dihasilkan oleh objek yang bergerak dengan kelajuan tinggi di atmosfera. Siasatan lanjut oleh pihak berkuasa sedang dijalankan untuk menentukan punca kejadian. Buat masa ini, PDRM menafikan sebarang eksersis letupan dan aktiviti kuari. Pihak TUDM menafikan sebarang aktiviti jet supersonik, manakala MISA menafikan juraian meteor menyebabkan gegaran. Jika pihak berwajib menafikan sebarang aktiviti yang boleh menyebabkan dentuman kuat, jadi apa sebenarnya punca bunyi misteri tersebut? Astrolab membawa anda bunyi dentuman misteri. Sebelum tu, jangan lupa subscribe Astrolab dan on loceng notifikasi anda. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta, salah satu teori yang paling banyak diperkatakan adalah kemungkinan letupan itu berkaitan dengan aktiviti di kuari berhampiran. Ipoh dan kawasan sekitarnya terkenal dengan industri kuari, di mana letupan digunakan secara berkala untuk mengekstrak batu kapur dan bahan-bahan lain. Walaupun aktiviti letupan kuari biasanya dilakukan dengan kawalan ketat, ada kemungkinan berlakunya letupan yang lebih besar daripada biasa atau kesilapan teknikal yang menyebabkan bunyi letupan itu lebih kuat daripada yang diharapkan. Letupan kuari yang tidak dikawal dengan baik boleh menyebabkan bunyi yang kedengaran dalam radius yang luas. Bunyi kuat ini boleh tersebar jauh, terutamanya jika kawasan kuari terletak di lembah atau kawasan berbukit yang memantulkan gelombang bunyi. Di samping itu, getaran daripada letupan besar di kuari boleh dirasai oleh penduduk di sekitar kawasan tersebut, menjadikan mereka lebih peka terhadap bunyi letupan tersebut. Namun menurut laporan awal, tiada laporan rasmi mengenai letupan kuari yang luar biasa pada hari tersebut. Pihak berkuasa tempatan juga menafikan ia berkait rapat dengan aktiviti kuari, dan ini menimbulkan persoalan tentang kemungkinan punca lain yang lebih misteri. Satu lagi teori yang mendapat perhatian ialah kemungkinan bunyi tersebut adalah kesan daripada sonic boom yang berlaku apabila sebuah objek bergerak lebih pantas daripada kelajuan bunyi. Apabila sesuatu objek seperti pesawat atau roket melampaui kelajuan bunyi, ia mencipta gelombang kejutan yang menghasilkan bunyi letupan kuat yang dikenali sebagai sonic boom. Fenomena ini boleh didengari daripada jauh, bergantung kepada keadaan atmosfera dan lokasi geografi. Pada masa kejadian, tiada laporan mahupun aktiviti penerbangan tentera atau ujian pesawat di kawasan Ipoh. Namun begitu, ada yang mencadangkan bahawa bunyi ini mungkin disebabkan oleh aktiviti penerbangan di luar pengetahuan awam atau objek yang bergerak tinggi di atmosfera seperti pesawat supersonik atau satelit yang memasuki kembali atmosfera bumi. Sonic boom bukanlah fenomena yang luar biasa dan telah dilaporkan di beberapa kawasan di dunia pada masa lalu. Namun, ketiadaan maklumat rasmi mengenai aktiviti penerbangan supersonik di kawasan Ipoh pada hari kejadian menambah lagi ketidakpastian tentang teori ini. Teori lain ialah dentuman tersebut berpunca daripada bolide, iaitu meteor besar yang memasuki atmosfera dan meletup di udara. Bolide boleh menghasilkan letupan yang sangat kuat yang boleh didengari dan dirasai di kawasan yang luas. Contoh terkenal ialah peristiwa Chelyabinsk pada tahun 2013 di Rusia, di mana meteor besar meletup di atmosfera, menghasilkan gelombang kejutan yang menyebabkan kerosakan pada bangunan dan mencederakan ratusan orang. Letupan bolide biasanya berlaku pada altitude yang tinggi, tetapi bunyinya boleh mencapai permukaan bumi. Jika meteor cukup besar dan memasuki atmosfera pada sudut tertentu, ia boleh menghasilkan letupan yang kuat tanpa meninggalkan kesan fizikal yang jelas di permukaan bumi. Bunyi letupan ini boleh disalahanggap sebagai letupan dari sumber lain seperti kuari atau letupan bahan letupan.
bunyi bolide boleh menjadi sangat kuat kerana beberapa faktor, antaranya tenaga kinetik yang sangat tinggi. Bolide bergerak pada kelajuan yang sangat tinggi ketika memasuki atmosfera bumi, seringkali mencapai puluhan kilometer per saat. Tenaga kinetik yang tinggi ini dilepaskan ketika bolide meletup di udara, menghasilkan gelombang kejutan yang kuat. Ketika bolide berinteraksi dengan udara pada kelajuan tinggi, geseran dengan atmosfera menyebabkan pemanasan ekstrim. Apabila bolide tidak lagi dapat menahan tekanan akibat udara padat, ia akan pecah, mencipta gelombang kejutan yang menyebabkan bunyi kuat. Letupan ini boleh didengar dalam radius yang luas kerana gelombang bunyi tersebut merambat jauh di atmosfera. Namun, setakat ini tiada laporan rasmi maupun visual yang mengesahkan kehadiran meteor di kawasan Ipoh pada hari kejadian. Agensi Angkasa atau Pemerhati Astronomi belum mengesahkan sebarang kemasukan objek angkasa yang berkaitan dengan kejadian ini. Walaupun begitu, peristiwa astronomi seperti juraian Orionid sedang berlangsung dengan waktu puncaknya bermula pada 21 hingga 22 hari bulan dengan kadar 10 hingga 20 meteor sejam. Tetapi, adakah meteor boleh menyebabkan bunyi dentuman kuat? Jawapannya, tidak. Akan tetapi, jika ia adalah bolide, maka jawapannya, ya. Bolide adalah sejenis meteor yang sangat terang dan besar yang meletup apabila memasuki atmosfera bumi. Ia seringkali disebut sebagai fireball atau berbola api. Tetapi istilah bolide digunakan apabila meteor ini meletup di udara menghasilkan letupan yang kuat. Letupan tersebut biasanya berlaku kerana meteor bergerak pada kelajuan tinggi dan tekanan udara yang semakin meningkat ketika ia memasuki lapisan atmosfera menyebabkan ia pecah. Terdapat dua jenis bunyi yang dilaporkan dihasilkan oleh berbola api yang sangat terang dan kedua-duanya agak jarang berlaku. Ia adalah ledakan sonik dan bunyi elektrofonik. Jika bola api yang sangat terang biasanya lebih besar daripada magnitude negatif 8, menembusi ke stratosfera di bawah ketinggian kira-kira 50 km dan meletup sebagai bolide, terdapat kemungkinan ledakan sonik boleh didengari di atas tanah di bawah. Peluang berlakunya dentuman ini lebih besar jika bolide berlaku pada sudut ketinggian kira-kira 45 darjah atau lebih untuk pemerhati, dan potensi kecil jika bolide berlaku di atas atau berhampiran ufuk. Oleh kerana bunyi bergerak agak perlahan, pada kira-kira 20 km seminit sahaja, ia biasanya 1.5 hingga 4 minit selepas letupan visual, sebelum sebarang ledakan sonik boleh didengari. Satu lagi bentuk bunyi yang sering dilaporkan dengan bola api terang ialah bunyi elektrofonik yang berlaku secara kebetulan dengan bola api yang kelihatan. Bunyi elektrofonik merujuk kepada fenomena yang sangat jarang berlaku di mana bunyi dihasilkan secara langsung oleh gelombang elektromagnetik. Akan tetapi, bunyi elektrofonik tidak akan menyumbang kepada bunyi dentuman kuat. Dentuman yang berlaku pada 21 Oktober 2024 menimbulkan kekecohan di kalangan penduduk Ipoh. Ramai yang melaporkan kejadian tersebut di media sosial dengan spekulasi mengenai punca bunyi letupan tersebut berkembang pesat. Beberapa individu melaporkan bahawa bunyi itu cukup kuat untuk mengejutkan mereka daripada tidur, manakala yang lain melaporkan gegaran kecil yang dirasai bersama bunyi letupan. Pihak berkuasa tempatan segera mengambil tindakan dengan memulakan siasatan bagi mengenal pasti punca dentuman tersebut. Pasukan penyelidik dari beberapa jabatan termasuk Jabatan Meteorologi dan Jabatan Mineral dan Geoscience terlibat dalam penyiasatan bagi memastikan sama ada letupan tersebut berpunca daripada aktiviti seismik meteor atau faktor-faktor lain. Dentuman kuat yang berlaku di Ipoh pada 21 Oktober masih menjadi misteri yang belum terungkai sepenuhnya. Walaupun beberapa teori telah dikemukakan termasuk kemungkinan letupan kuari, sonic boom atau meteor, tiada penjelasan rasmi yang mengesahkan mana-mana teori ini. Kejadian ini mengingatkan kita bahawa bumi dan atmosfera kita yang dipenuhi dengan fenomena yang kadangkala sukar dijelaskan, dan setiap kejadian perlu disiasat dengan teliti sebelum kesimpulan dapat dibuat. Pihak berkuasa masih menjalankan siasatan dan penduduk diminta untuk mengikuti perkembangan terkini daripada sumber yang sah. Fenomena seperti ini tidak asing, tetapi ia sentiasa menimbulkan rasa ingin tahu dan mengajak kita untuk memahami lebih lanjut tentang dunia di sekeliling kita. Bolide misalnya boleh menjana tenaga sekuat 500 kiloton TNT dan impaknya boleh menyebabkan kecederaan disebabkan gelombang kejutan yang terhasil. Bolide cuma andaian astrolab disebabkan tiada bukti kukuh mengaitkannya dengan aktiviti kuari. Akan tetapi, tiada serpihan meteor yang dijumpai di kawasan Ipoh setakat ini. Apa pendapat anda? Berikan komen, share, like dan subscribe.
selalu extending off from space.